Assalamualaikum, hi guys. Okay, Adi Wah here. Okay, hari ni kita nak bercakap tentang air. Kalau kita tengok tahun 2019 dengan tahun 2020, kita diuji dengan COVID, dengan masalah air. Banyak sangat kes water pollution. Bila water pollution ni, memang benda ni akan berbalik pada kita. Sebab kita manusia kan, hidup dekat dunia ni. 8 Disember yang baru-baru ni, 861 kawasan yang terjejas dekat kawasan Selangor. Disebabkan water quality kita yang terjejas, benda tu memang tak boleh supply air dekat semua orang lah. Penting ke tak water quality ni? Of course lah, penting kan. Sebab kita selalu dengar orang pakai term macam water quality, water quality. Apa benda water quality tu? Okay, so dekat sini, water quality secara general adalah faktor yang penting untuk health and safety issues lah, yang kita associate with the public health dan juga untuk kehidupan akuatik. Tahun 2020 ni, more and more water quality issues. So benda tu becoming significant concerns lah, due to macam growth of population, urban expansion and development. Untuk tahu water quality dalam air kita, of course lah, orang yang competent person akan buat test kan sebelum dia supply air tu kat kita. Penting ke tak water quality test ni? Of course lah, penting. Sebab kita tahu dalam dunia ni bukan kita seorang je makhluk yang hidup. There are so many like macam living organism yang dalam air tu, dalam water bodies tu. Tapi persoalannya sekarang ni, macam mana kita nak measure dan macam mana kita nak control water quality tu? Do a test and kita akan set the standard lah. Kita kena tahu water quality parameter dulu. Water quality parameter ni banyak tau. Okay, first, parameter tu apa? Parameter ni adalah variable ataupun orang panggil qualities untuk menentukan tahap kualiti air ni. Daripada parameter ni, kita boleh tahu sama ada air tu kotor ataupun tidak, tercemar ataupun tidak, selamat diminum ataupun tidak. Parameter ni dia boleh dikelaskan 3 pengkelasan lah sebenarnya. Physical, chemical dan juga biological properties. Sebagai contoh, untuk yang physical parameter kan, diorang measure adalah temperature, rasa, bau, colour dan turbidity, kekeruhan. Untuk yang macam kes sungai sebenarnya tu, diorang detect bau dulu tau. Bila bau, baru diorang tahu yang sungai ni tercemar. Pencemaran bau Sungai Semenyih yang menyebabkan operasi loji rawatan air LRA Sungai Semenyih dan Bukit Tampoi dihentikan sejak jam 4:30 petang Ahad. Chemical parameter, diorang selalu measure pH of the water, hardness, salinity, TDS, TSS, total suspended solid dengan BOD, yang banyak lagi lah COD tu semua. Biological properties, kita akan ada bacteriological aspect, parasitological aspect, algae. E. coli pun sekali lah, sebab macam kes yang dekat Batu Fringgi Pening tu kan, E. coli dekat dalam laut tu, so dia orang tak bagi mandi-mandi dekat Batu Fringgi tu lah, sebab benda tu bakteria tau. Parameter ni dia diuji dan dimonitor based on the desired water parameters of concern lah. Sebagai contoh lah, satu kilang ni nak lepaskan waste water kat sungai, dia tak boleh buang macam tu je. Kalau dibuang macam tu je, jadinya macam kes Sungai Semenyih tu lah yang 5 Oktober tu. Diorang sepatutnya measure dulu parameters dalam air yang diorang nak lepaskan, selamat ataupun tidak. Diorang sendiri tahu apa yang ada dalam air waste water diorang. Konon diorang macam tinggi COD, diorang tahu waste water diorang tinggi COD, kena test COD lah dekat situ sebelum diorang lepaskan dekat sungai. Kita perlu measure parameters ni in order to set the water quality standard, yang mana dikenali juga sebagai WQI. WQI ni adalah water quality index. So in conclusion, kualiti air ni sangatlah penting untuk kita jaga. Kalau kita tengok, awareness tentang penjagaan air ni pun dah banyak tau. Macam swasta dah buat, NGO dah buat, kerajaan dah buat. Tapi benda tu semua bergantung pada diri sendiri. Bumi ni kan amanah kita. Tepuk dada, tanyalah. Bukan, salah. Tanyalah iman, okay? So korang boleh stay tune untuk next video. Kita jumpa lagi tau. Okay, bye-bye.